Cincang. Oke. Hai, assalamualaikum. Welcome back to Mati Channel. Kepada dah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. So, hari ini kita ada kat Melaka. Pada raya bersejarah. Dan kita akan tidur dekat hotel Balik Pulau. Jom kita register dan kita tengok bilik diorang macam mana. Let's go. Okay. Kita ambil deposit. Okay, ambil deposit. Alright. RM5 kan? Ha. Alright. Okay. Abang nak breakfast bang? Ada promotion sekarang. Orang pertama kena bayar RM1. Okay. Okay, orang seterusnya kena bayar RM20. Orang pertama, okay. Maksudnya, kalau katakan saya ambil, so orang yang kedua, RM1 lah. RM2. Oh, tambah RM1. Yang kedua, orang kedua RM2. Kan putusan tak sebab dia bangun lambat. Saya bangun lambat. Tak apa, tak apa. Tak apa. Okay, thank you. So, ni tingkat apa? Tingkat 2 eh? Tingkat 2, 231. Alright, thank you. Asha, jom. Wee, jom. Masuk hotel. Jom masuk hotel, jom. 2, 3. 2, 3, 1. Tingkat 2. Serius 231? Ya. Ada 231. Ni 231 kita ke sini. Nah, kat. 213. Bukan. 231. Nah. Ujung ah. 229. Ya. 231. Okay. Assalamualaikum. Saya tak ada lama dah tak buat hotel. Assalamualaikum. Wow. Okay, letak. Tak tahan. Katil queen satu wangin. Katil queen satu. Tolong bukakan Hasha punya ni. Shoe. Kasut. Kasut. Macam tu kita pergi anduk. Kita pergi kenting hari ni. Ayolah, lupa. Okay, lepaskan budak ni. Okay, so ada katil queen satu. Itu lamp. Lepas tu ada katil single. Ada sofa. Ini sofa bed ni. Boleh jadi pillow. Tengok kasut. Oh, bukan. Tak ada. Boleh buka kalau ma. Yes. Lepas tu dia ada tempat nak letak luggage kat sini. Ada TV, ada tempat make up dekat sini. Ada dry hair dryer, tissue. Tengok ni. Apa yang malam ni? Tak buka. So, dalam almari dia ada bagi satu bantal, hanger, iron board dengan iron dan juga safe. Ada safe. Nah, ini apa lah? Apa ni? Tak tahu lah, nanti kita tengok. Okay, kita merasmikan luggage yang dibawa secara. Oh, ni tempat mereka. Nampak lah. Wih, lipatnya. Irfan dah tutup pintu toilet belum? Hah? Apa yang dahnya? So, inilah toilet dia. Yes. Toilet dia ada shower hot. Di situ ada dia punya sabun.
Don't throw rubbish. Tong sampah. Nice, ada dia bagi juga toothbrush, shampoo dan Hasha yang suka masuk dalam toilet. Jom. Go out, go out, go out, go out, go out. Pium. Dan yang paling bestnya dia punya pintu. Ha, tengok tu. Pintu tandas dia. Ha. Nice, nice. So, selain daripada tu, remote TV, remote aircon. Aircon dah buka dah? Okay dah. Lepas tu, okay, ada hotel policy dekat sini. So, 100% smoke free, durian, mango, ke anjing, kucing, pet tak boleh buat masuk. Recovery fee 300 kalau katakan violated. Okay. Macam mana, eh? Lampu. Lampu dia macam ni. A few minutes later. Okay. Ni pula dah ada lampu untuk macam tu. So dia ada dua jenis lampu. Okay. Nice lampu dia. So first open lampu macam ni. Second pula lampu yang ni. Third pula, tada, dua-dua lampu. Okay. So kita tengok dekat luar dia. Alamak. Mana luar dia? Ha, ni. Okay, so luar dia boleh nampak kat kawasan depan. Oh, ni kawasan depan lah. So, dia punya pemandangan dia. Inilah pemandangan dia. Bilik kita orang. Pemandangan depan. Okay, okay. So, kiblat ada. Ditunjukkan kat atas ni. Kiblat. Dah juga tadi, sofa dah jadi bed dah. Kat situ. Yes. Aisha. Dan akhir sekali adalah Choromen. Gitu. So dia pun ada bagi juga towel 1, 2, 3. Dah. Eh, rajinnya budak ni kan. Aisha. Aisha. Nak buat keluarkan apa, Aisha? Oh, Aisha. Aisha. Ya Allah, ya Tuhan ku, dia nak ambil juga kasut dia ni. Nak pergi mana ni, Syah, oi? Aisyah.